Hari ini kita akan belajar tentang Muzik Orkestra. Muzik Orkestra. Muzik Orkestra merupakan ensemble muzik yang lengkap dengan pelbagai jenis alat muzik. Orkestra juga boleh memainkan hampir semua jenis muzik dengan pelbagai jenis alat muzik dan pelbagai ekspresi yang dapat disampaikan seperti gembira, sedih, marah dan lain-lain. Alat muzik orkestra dibahagikan kepada empat seksyen utama. Alat muzik woodwind, alat muzik brass, alat muzik string atau bertali, alat muzik percussion atau perkusi. Contoh alat muzik woodwind ialah flute, clarinet, saxophone dan bassoon. Contoh bagi alat muzik brass pula ialah French horn, trombone dan trumpet. Contoh bagi alat muzik string atau bertali pula ialah violin, viola, cello dan double bass. Alat muzik percussion atau perkusi ialah maracas, bongo dan drum kit. Ini merupakan kedudukan orkestra mengikut seksyen alat muzik yang betul. Selamat menjawab soalan murid-murid.